Bunte. Bunte. Lad, Bunte. Lad. Lad, Bunte, lad. Lad. Lad, bar down. Lad. Lad, Bunte. Bunte. Lad. Kora, kora. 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 Kora, Bunte. Kora. Aja, Bunte. Kora, kora. Burula, kora. Kora. Bunte. Kora. Hiro, hiro lah, hiro lah. Hiro lah. Kora. Kora, Bunte, kora. Hiro lah, kora. Good boy, aja, aja, boy, boy. Aja, good boy. Jump.